Untuk merancangkan semula pasaran hartanah, beberapa insentif cukai akan disediakan. Pertama, kempen pemilikan rumah akan diperkenalkan semula. Melalui kempen ini, pengecualian duty stamp akan diberikan ke atas surat cara pindah milik dan perjanjian pinjaman bagi pembelian rumah kediaman yang bernilai antara RM300,000 hinggalah RM2.5 juta. Pengecualian duty stamp ke atas surat cara pindah milik adalah terhad kepada RM1 juta pertama nilai rumah kediaman tersebut, manakala duty stamp sepenuhnya diberikan ke atas perjanjian pinjaman. Pengecualian ini akan berkuat kuasa bagi perjanjian jual beli yang ditandatangani mulai 1 Jun 2020 hingga 31 Mei 2021 tertakluk kepada syarat pemberian diskaun sekurang-kurangnya 10% oleh pihak pemaju. Dan kedua, pengecualian cukai keuntungan hartanah diberikan kepada individu warga negara Malaysia ke atas pelupusan rumah kediaman yang dibuat mulai 1 Jun 2020 hinggalah 31 Disember 2021. Pengecualian ini dihadkan bagi pelupusan 3 unit rumah kediaman sahaja untuk setiap individu. Selain itu, had pembiayaan bagi pinjaman rumah ketiga dan seterusnya bernilai RM600,000 ke atas tidak lagi tertakluk kepada 70% daripada nilai rumah semasa tempoh program kempen pemilihan rumah tertakluk kepada pengurusan risiko dalaman institusi keuangan.